Hello, welcome to my channel and don't forget to subscribe. Okey, sekarang ni kita nak pasang mini stove. Yang ni saya beli dekat Mr. DIY je, dalam RM6 lebih. Tapi hati-hatilah, takut budak-budak tertelan nanti sebab dia terlalu kecil. Okey, buka dululah. Apa-apa pun sama macam dalam gambar, dalam video tu. Okay, just follow. Dekat dalam tu dia ada tu kertas tu kan. So kalau tak faham ikut je lah gambar tu. Saya pun boleh juga mula-mula lah first time buat benda-benda budak macam ni kan. So follow je lah macam dalam yang saya tunjuk ni. Mudah je.